tidak digunakan untuk pelajaran. Daripada situlah dia merokok dan melibatkan diri dalam dadah dan sebagainya. So kita sebagai orang dewasa, jangan sakit Dr. Mariam. Saya mohon maaf sekiranya ada kata-kata saya menyinggung perasaan tuan-tuan semua dan puan-puan semua. Saya harap kita jagalah. Yang tidak tahu, Kementerian Kesihatan Malaysia menawarkan perkhidmatan berhenti merokok di semua fasiliti klinik kerajaan dan hospital kerajaan. Malahan di swasta juga kami ada integrasi. So, kepada mereka yang berminat, boleh dapat. Ada pertandingan warna. Atau jom duit, atau boleh pergi ke laman sesawang Kementerian Kesihatan Malaysia. Ya, benar. Kadang-kadang macam sekolah anak.